Jadi cincin ini bukan setakat sebagai perhiasan bagi jari jemari kita, tetapi cincin juga merupakan simbol kepada keindahan batin dan kesempurnaan akhlak. Sebab itulah baginda sallallahu alaihi wasallam memakai cincin. Ianya adalah simbol. Live terputus. Live terputus katanya. Oh gitu. Sama juga orang yang meminang misalkan memakai cincin. Ya, walaupun mungkin terbuat daripada plastik atau besi, tetapi yang terlihat atau yang dinilai daripada cincin itu bukan harganya, tetapi simbol yang terkandung di dalam cincin itu. Demikian juga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memakai cincin itu bukan setakat untuk bergaya, tetapi ianya adalah suatu simbol kerohanian yang setakat boleh difahami dan boleh dirasai serta dikecapi oleh orang-orang yang memakai cincin dengan cara yang benar, demikian juga dengan niat yang benar. Dan cincin juga merupakan simbol kecantikan. Karena memang Islam adalah agama yang mengedepankan kecantikan. Sama ada cantik zahir, demikian juga batin. Allah, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, innallaha jamilun yuhibbul jamal. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu maha indah, maha cantik dan menyukai hal-hal atau perkara-perkara yang cantik. Wa an bihi qala haddatsana Muhammad bin Sahl bin Askar al-Baghdadi wa Abdullah ibn Abdurrahman qala akhbarana Yahya bin Hassan qala haddatsana Sulaiman ibn Bilal an Sharik bin Abdullah bin Abi Namir an Ibrahim bin Abdullah bin Hunain an abihi an Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala an wa karramallahu wajhahu wa alaihi salam. Seperti itu ya cara kita mendoakan Sayyidina Ali karramallahu wajhahu wa radhiyallahu ta'ala an wa alaihi salam. Itulah yang diajarkan oleh guru-guru kita. Anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yalbasu khatimahu fi yaminihi. Daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa alaihi salam wa karramallahu wajhahu, bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memakai cincinnya di jari tangan kanan. Ketemu enggak? Jumpa tak? Jadi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memakai cincin di jari tangan kanan. Ya, boleh di sini, boleh di sini, nanti akan diterangkan. Allah, seperti yang telah dijelaskan tadi bahwa cincin itu adalah simbol keindahan, simbol kecantikan, dan juga simbol kesempurnaan akhlak. Ada simbol kepada akhlak. Dan ianya adalah ibadah. Jadi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita tentang beberapa jenis ibadah yang tidak perlukan kepada hati yang khusyuk. Ya kan? Demikian juga tidak perlukan kepada rukun dan syarat tertentu. Di antaranya adalah memakai cincin. Selagi mana kita memakai cincin, walaupun hati kita lalai daripada Allah, bila mana kita memakai cincin dengan niat yang benar dan cara yang benar, maka selama itulah kita dikira sebagai seseorang yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui yang kita ini lemah untuk senantiasa mengingatinya. Lemah untuk senantiasa beribadah dengan tubuh badan kita, dengan gerakan.
Sebab itulah Allah Subhanahu wa taala memberi alternatif ibadah yang mudah. Pakai cincin ibadah. Pakai cincin pula bahasa Indonesia. Ya, memakai cincin itu adalah ibadah. Allah. Sebab memakai cincin adalah ibadah, maka layaklah ketika cincin itu diletakkan di jari kanan, sebab baginda sallallahu alaihi wasallam yuhibbut tayamun. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyukai dan mencintai sesuatu kebaikan yang dilakukan dengan tangan kanan. Dimulakan dari tangan kanan atau dari hal-hal yang kanan, sebelah kanan lah macam itu. Maknanya telah terhimpunlah ya, dua ibadah dalam satu masa. Yang pertama adalah memakai cincin, yang kedua adalah tayamunan, memakainya di sebelah kanan. Luar biasa. Ya. Ya. Jadi belilah cincin. Tapi nampaknya pelajar tak pakai cincin. Tunggulah 10 tahun lagi, nanti ada yang pakaikan cincin. Pemanasan dulu sebab suasana kapal terbang masih terasa lagi. Baru balik daripada Lombok, daurah di sana. Gitu ya, pakailah cincin. Ini masalahnya, yang aja orang pakai cincin, dia tak pakai cincin. Sunnah kan? Tak apalah, nanti kita beli cincin dari perak. Jangan pakai cincin emas ya. Cincin emas itu khusus bagi perempuan. Perhiasan emas, perhiasan yang terlihat itu khusus bagi perempuan. Emas, gelang, keterlihatan. Adapun perhiasan bagi lelaki itu adalah yang terhidu, minyak wangi. Itu ya. Jangan pula tukar. Laki yang guna kalung, guna cincin emas, lepas itu pula perempuan yang pakai minyak wangi. Oh, tak boleh. Kecuali kalau untuk di rumah atau bersama mahram. وعن به قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا يزيد بن هارون عن حماد بن سلمة قال رأيت ابن أبي رافع يتختم في يمينه فسألته عن ذلك فقال رأيت عبد الله بن جعفر يتختم في يمينه وقال عبد الله بن جعفر كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتختم في يمينه. Daripada Sayyidina Hammad bin Salamah, beliau berkata, aku telah melihat anak Abu Rafi' menyarung cincin di jari tangan kanannya. Maka aku bertanya kepada beliau daripada yang demikian itu. Maka beliau berkata, aku melihat Sayyidina Abdullah bin Ja'far menyarungkan cincin di jari tangan kanannya. Dan Sayyidina Abdullah bin Ja'far berkata, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyarung cincin di jari tangan kanannya. Itu ya. Macam tu. Tak cincin. Cincin tak perlu pun besar-besar. Janji adalah. Ya, tak wajib juga kena pakai, tak semestinya memakai batu akik yang warna-warni itu kan. Cincin besi, okeylah tu. Tak ada masalah. Itu adalah ibadah. Dan memakai cincin itu dikira sebagai ibadah dalam rupa simbolik. Ya kan? Seperti yang pernah saya jelaskan, jenis ibadah ini banyak. Ada ibadah dalam rupa gerakan. Ya. Ada dalam rupa ucapan. Ada dalam rupa simbol atau rumus atau isyarah. Di antaranya adalah memakai cincin. وعن أبي قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا إبراهيم بن الفضل عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن عبد الله بن جعفر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتختم في يمينه. Daripada Sayyidina Abdullah bin Ja'far bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menyarung cincin
di jari tangan kanan baginda sallallahu alaihi wasallam. Dengan banyaknya riwayat yang menjelaskan tentang keadaan baginda sallallahu alaihi wasallam yang memakai cincin, apatah lagi di dalam hadis yang kita baca tadi, penjelasan tentang keadaan baginda sallallahu alaihi wasallam yang memakai cincin atau menyaring cincin di jari baginda sallallahu alaihi wasallam, memakai jumlah fi'liyah, maka ianya memberi liifadat ya, al-istimrar, menunjukkan perbuatan itu senantiasa dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Itulah satu di antara makna atau rahasia mengapa khabar kana itu terdiri daripada jumlah ismiyah, jumlah fi'liyah, yang menunjukkan tajaddud, senantiasa berulang-ulang macam itu. Paham? Jadi penyebutan khabar atau penyebutan atau pemilihan kata dalam menjelaskan sesuatu itu memiliki makna. Bukan setakat susun ayat agar nampak cantik, tetapi ianya mengandung dan memiliki makna-makna yang tersirat di dalamnya. Dan perlu kita ingat kembali bahwa di sebalik syariat mesti ada hakikat, dan di sebalik hakikat mesti ada sarung dia, yaitu syariat. Itu kaidah yang perlu kita paham. Sebab itulah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, yang bermaksud bahwa Al-Qur'an itu memiliki 4 tingkatan. Yang pertama adalah zahir, yang kedua adalah batin, yang ketiga adalah had, dan yang keempat adalah matla'. Ini menunjukkan bahwa syariat mesti memiliki ruh, dan ruh mesti memiliki pakaian, bungkusan. Ya. Ruh syariat adalah hakikat, dan bungkusan atau pakaian hakikat adalah syariat. Dan orang yang sempurna adalah seseorang yang mampu menghimpun 2 kemuliaan sekali. Semakin bertambah syariatnya, maka bertambah juga lah hakikatnya. Dan bila mana hakikatnya bertambah, maka bungkusan syariat atas hakikat itu pula, itu juga semakin bertambah. Sehingga tidak menjadi fitnah bagi orang lain. Seseorang yang hakikatnya terlalu tinggi lalu kemudian meninggalkan syariat, atau dia melaksanakan syariat tetapi tak sepadan, tak sesuai dengan hakikat yang dimilikinya, maka akan menjadi fitnah. Dia akan cakap tidak terarah. Dia akan melakukan hal-hal yang akan menimbulkan fitnah di tengah masyarakat. Paham? Memanglah kata para ulama, syariat itu terhad dan hakikat tidak terhad. Memang betul. Ya. Tetapi macam mana pun simbol-simbol terhadap syariat yang menjadi pakaian daripada hakikat itu kena dijaga dengan baik. Contoh macam ni. Ada orang jual gula-gula tapi tak berbungkus. Letak aja macam tu. Kan? Seringgit. Jangankan dengan harga RM1, dia bagi percuma pun kita tak nak ambil kan. Sebab apa? Tak tertutup. Demikian juga ya, Allah Subhanahu wa ta'ala akan menerima hakikat itu bila mana selari dengan syariat. Paham? Selari. Atau sekurang-kurangnya tidak bercanggah dengan syariat. Ada 2 kaedah yang saya sampaikan. Pertama, selari dengan syariat. Yang kedua, tidak, atau sekurang-kurangnya tidak bercanggah dengan syariat. Apa maksud dia? Selari dengan syariat bermakna hakikat yang dimiliki seseorang itu terhad mengikut kadar syariat yang ada pada dia. Ya kan? Lalu kemudian ungkapan saya yang kedua tadi itu adalah sekurang-kurangnya tidak bercanggah dengan syariat, sebab hakikat lebih luas dibandingkan syariat. Sekurang-kurangnya tidak bercanggah. Paham? Contoh. Baik, saya minum dulu.
Allah. Walillahil matsalul a'la. Kaidah yang pertama. Syariat kena senantiasa seiring dan sejalan dengan hakikat. Oke. Pada peringkat asas, hakikat tak boleh lebih luas dibandingkan syariat. Pada peringkat asas lah. Oke. Tetapi bila mana seseorang dibimbing oleh seorang guru mursyid yang memiliki kerohanian dan keteguhan jiwa, ar-rasikhuna fil ilm, maka terkadang-kadang seorang murid ini akan sampai pada suatu peringkat di mana hakikat dia jauh lebih luas dibandingkan syariat dia. Bilakah hakikat yang lebih luas dibandingkan syariat ini boleh diterima? Syarat dia satu saja. Tidak bercanggah dengan syariat walaupun lebih luas dibandingkan syariat. Sebab memang hakikat lebih luas dibandingkan syariat. Paham? Contoh macam semua orang sepakat bahwa madu itu manis. Oke. Lawanan manis apa? Pahit. Kalau sekiranya ada orang yang memiliki madu agak sedikit masam, ya kan? Itu tak mengapa. Janji tidak pahit karena lawanan daripada manis adalah pahit. Mungkin disebabkan karena makanan daripada lebah itu berbeza dengan lebah di kawasan yang lain, sehingga rasa dia agak sedikit sama tak istilah kita, agak masam. Sama, manis tapi masam. Tapi kan tidak pahit kan? Guna bahasa Indonesia pula macam itu. Itulah yang dimaksud. Hakikat itu ketika mana lebih luas dibandingkan syariat, tidak ada masalah. Dengan syarat tidak bercanggah dengan syariat. Walaupun tidak selari dengan syariat. Janji tidak bercanggah. Tadi kan, madu mungkin disebabkan terlalu manis, maka dia agak sedikit masam, pergi ke masam. Disebabkan karena makanan daripada lebah itu yang mungkin berbeza dibandingkan lebah yang ada di tempat lain. Ya kan? Tapi bercanggah tak dengan sifat asas kepada madu yang mana madu itu manis? Tak bercanggah. Sebab lawanan dia apa? Pahit kan? Nah, demikian juga hakikat. Boleh. Allah. Wa an bihi qala haddatsana Abu al-Khattab Ziyad bin Yahya qala haddatsana Abdullah bin Maimun an Ja'far bin Muhammad an abihi an Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu 'anil jami' anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yatakhattamu fi yaminihi. Jadi walaupun susunan ayatnya sama, susunan hadis dia sama, tetapi periwayatan yang berbeza. Apa tujuan daripada Sayyidil Imam At-Tirmizi radhiyallahu ta'ala an menyebutkan beberapa hadis yang makna dia sama aja? Ada perbezaan 1-2 huruf, tetapi makna dia sama. Tujuannya adalah untuk menegaskan bahwa hadis ini adalah di antara hadis yang kuat, sebab disokong oleh hadis-hadis yang lain. Seperti mana yang sedia kita maklum bahwa dalam ilmu mustalahul hadis, ketika hadis itu dhaif, lalu kemudian disokong dengan hadis dhaif yang lain dalam makna yang sama, tetapi periwayatan yang berbeza, maka hadis yang dhaif itu naik peringkat menjadi hadis hasan li ghairihi, nama dia. Seolah-olah Sayyidil Imam At-Tirmizi radhiyallahu ta'ala nak tegaskan kepada kita bahwa hadis ini walaupun ada di antara hadis tadi adalah hadis marfu, ada juga hadis mauquf, tapi beliau ingin menegaskan dengan banyaknya riwayat daripada hadis yang maknanya sama tetapi perawinya berbeza, nak tegaskan bahwa hadis ini adalah hadis yang kuat. Paham? Demikian juga ketika kita beribadah kepada Allah melalui perjalanan rohani menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, walaupun kita dhaif, jahil, muqassir, lalai, tetapi bila mana kita berhimpun
bersama orang-orang yang kuat, bersama orang-orang yang teguh pendirian dia, maka Allah Subhanahu wa taala tidak memandang kelemahan kita, tetapi tidak memandang kita dengan kelemahan kita, tetapi memandang kita dengan kekuatan yang ada pada salah seorang di antara orang yang membersamai kita. Sebab itulah baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, hum qaumun la yashqa jalisuhum. Mereka adalah community, ya, yang mana teman duduk mereka tidak akan pernah sengsara, walaupun dia lemah, walaupun dia banyak dosa. Paham kan? Itulah satu di antara kesan baik ataupun positif daripada, ya, persahabatan atau bermujalasah bersama orang-orang soleh. Dalam suratul Kahfi kan disebutkan seekor anjing yang la yu'ba'u bih, orang tak tengok, kecuali zaman sekarang bukan setakat nak tengok, malah dijadikan sebagai anak angkat, ya kan? Zaman dahulu anjing itu tidak dihiraukan, sekarang zaman dah berubah dah kan. Bukan setakat diangkat menjadi anak, tetapi ada yang kawin dengan makhluk itu. Oke lah, itu urusan di orang, kita tak boleh masuk campur kan. Wala taqifu ma laysa laka bihi ilm. Tetapi ketika mana seekor anjing, kita tidak menghina anjingnya, tetapi kita hanya melihat macam mana cara masyarakat memandang haiwan itu kan, dipandang remeh dan lain sebagainya. Tetapi ketika dia bersahabat dengan orang-orang soleh, maka Allah Subhanahu wa taala memandangnya bukan dengan kadarnya, tetapi memandang, ya, melalui kadar orang-orang yang dibersamai olehnya. Itulah mengapa kita senantiasa digalakkan di dalam tasawuf ini untuk melakukan perubahan sifat dan sikap diri kita dengan banyak-banyak bersahabat bersama orang-orang soleh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dan bersahabatlah dengan orang-orang yang shadiq, orang-orang yang jujur, agar kita boleh mengambil pengajaran dan juga contoh kejujuran yang ada pada diri mereka. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajh. Banyak sangat ayat yang menjelaskan kepada kita agar kita bersahabat dan bermujalasah bersama orang-orang soleh, agar kita boleh mengambil contoh kebaikan dan juga kita terturahlah sedikit kebaikan dia kan. Ya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari mengatakan bahwa orang yang bermujalasah dengan al-jalisus salih, kawan yang baik, itu seperti penjual minyak wangi, bukan minyak petrol, minyak wangi kan. Ada banyak kebaikan di dalamnya. Sekurang-kurangnya ketika ada orang yang bertanya, siapa teman kamu? Oh, kawan saya adalah penjual minyak wangi. Dengar kata minyak wangi itu, oh, oke, ya kan? Tapi kalau ada orang cakap, teman saya penjual sampah, mulia tak? Tak mulia. Nah, tapi kalau ada orang cakap, kawan saya penjual minyak wangi, oke. Kata baginda sallallahu alaihi wasallam, ini adalah perumpamaan bersahabat dengan orang soleh, para aulia, ya, para qudwah, ya kan? Kalau kamu tak mampu untuk membelinya, sekurang-kurangnya kamu menghidu baunya. Kita tak ada duit kan, ya, sekurang-kurangnya kita hidulah. Atau sekurang-kurangnya ketika baju kita menempel, melekat, menyentuh bajunya adalah sikit, ya kan, melekat bau harum itu pada, ya, baju kita. Atau sekurang-kurangnya, paling kurang tidak mengganggu hidung kita. Boleh ya? Adapun orang yang bersahabat dengan orang yang jahat, ya, orang yang tidak soleh, orang yang toleh lah istilah dia, maka bagaikan orang yang bersahabat dengan pandai besi, ya,
pembuat cangkul, pembuat parang zaman dahulu kan. Ya. Kalau kamu bersahabat dengannya, maka ya dia akan membakarmu. Sekurang-kurangnya kalau kamu tidak terbakar, sekurang-kurangnya hidung kamu akan terganggu oleh bau busuk daripada besi yang dibakar itu. Ya, oleh sebab itu, persahabatan adalah satu di antara manhaj atau as-suhbah, merupakan satu di antara manhaj amali dalam tasawuf, seperti mana yang disebutkan oleh Sayyidul Imam Sayyid Syekh Abdul Qadir Isa Al-Halabi dalam Haqaiq An-Tasawuf. Macam itu kan. Jadi pilihlah ya al-jalisus salih. Dan perkawanan atau pertemanan itu akan memberi kesan dan pengaruh 80% dalam membentuk kepribadian kita. Tidaklah para sahabat itu boleh berubah daripada ya, para pendosa menjadi wali kecuali disebabkan ya, bisuhbatihim bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Karena persahabatan bersama baginda sallallahu alaihi wasallam. Allah. وعن به قال حدثنا محمد بن حميد الرازي قال حدثنا جرير عن محمد بن إسحاق عن الصلت ابن عبد الله قال كان ابن عباس رضي الله تعالى عنهما يتختم في يمينه ولا إخلاله إلا قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتختم في يمينه. Maksudnya daripada Sayyidina As-Salt bin Abdullah. Beliau berkata, Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma pernah menyarum cincin pada jari kanannya. Nah, itu untuk menguatkan hadis yang mauquf. Pada hadis yang pertama itu kan mauquf kan. Ada hadis mauquf yang kedua tadi. Hadis nomor 93 itu. Nah, kuatkan hadis mauquf itu menjadi hadis yang marfu', dan yang marfu' semakin kuat dengan banyaknya sokongan daripada hadis-hadis yang marfu yang lainnya. Wa anu bihi qala haddatsana Muhammad bin Abi Umar qala haddatsana Sufyan an Ayyub bin Musa an Nafi' an Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ittakhadha khataman min fiddatin wa ja'ala fassahu mimma yali kaffahu wa naqasha fihi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa naha an yunqasha ahadun alaihi wa huwa alladhi saqata fi mu'aiqibin fi bi'ri aris. Sama tak kitab antum? Susunannya sama tak? Sama. Tak sama. Yang lain sama tak? Tuan sama tak? Buku Tuan sama tak susunan? Hadis dia. Ini lainnya. Coba. Podo wae Mas, sama. Bahasa Jawa ya. Allah. Daripada Sayyidina Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah membuat cincin daripada perak. Sebab cincin daripada apa dia emas untuk lelaki hukumnya haram. Ketika memakainya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghadapkan mata cincin beliau, cincin baginda ke tapak tangannya. Jadi ya, ada mata dia kan. Ya, fassun namanya. Dihadapkan ke telapak tangan macam itu. Dan pada cincin itu bertulis Muhammadur Rasulullah, dan baginda sallallahu alaihi wasallam tidak membenarkan seseorang pun menambah tulisannya, tulisan di atas, menambah tulisan atasnya. Cincin itulah yang telah jatuh ke dalam telaga Aris dari Mu'aiqib.
Jadi di sini Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu taala an menjelaskan tentang satu di antara kaifiat memakai cincin, yaitu dengan menghadapkan ke dalam mata cincin itu dan terkadang dipendam. Tetapi kalau kita melihat daripada tujuan memakai cincin itu sebenarnya kan mata kena keluar lah kan, mata dia itu keluar kan akan nampak lah. Kalau sekiranya nak letak kat sini, buat apa ada matanya? Maknanya ada sebab baginda sallallahu alaihi wasallam meletakkan mata itu di dalam. Paham? Ada sebabnya. Satu di antara sebabnya kata para ulama adalah ketika berada di tempat-tempat yang kotor misalnya, masuk tandas misalkan, boleh kita pegang macam itu. Kalau sekiranya pada mata cincin itu ada tulisan yang wajib untuk dimuliakan. Contoh lafaz Allah ataupun lafaz nama baginda sallallahu alaihi wasallam dan lain sebagainya. Maka disunahkan untuk dipusingkan lalu kemudian digenggam agar menjaga kehormatannya. Boleh ya? Dan di zaman baginda sallallahu alaihi wasallam para sahabat tidak dibenarkan untuk mengukir di atas cincin dengan tulisan Muhammadur Rasulullah seperti mana yang dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Boleh menjadi fitnah. Baginda sallallahu alaihi wasallam jaya pakai. Ketika itu dilarang. Sebab apa? Baginda sallallahu alaihi wasallam masih hidup. Tetapi ketika baginda sallallahu alaihi wasallam telah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, maka para ulama berbeza pendapat. Ada yang mengatakan tidak dibenarkan, sebab itu adalah khususiat bagi baginda sallallahu alaihi wasallam, dan ada yang mengatakan tak ada masalah bila mana tujuannya adalah litabarruk, mengambil keberkatan daripada apa yang pernah dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dan juga daripada lafaz Muhammadur Rasulullah, bukan sebagai tanda yang kita itu adalah Rasulullah, nama kita Muhammad lalu kemudian Rasulullah. Paham tak? Macam itu. Dan mengapa di cincin baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada ukiran pada mata cincin itu Muhammadur Rasulullah? Yang pertama sebagai stamp, cap. Kalau ada surat menyuratkan dan lain sebagainya. Yang kedua, ketika seseorang mengukir sesuatu yang zahir, kalau sekiranya hatinya hadir bersama Allah, maka apa yang diukirnya walaupun secara zahir itu mesti akan melekat dalam hati. Nah, sebab itulah para aulia ini, kitab-kitab mereka walaupun berulang-ulang kali kita baca, kita tidak akan bosan. Malah bacaan yang kedua, kali ketiga, keempat itu akan semakin menzahirkan rahasia dan hikmah di sebalik susunan ayat pada setiap kitab-kitab para aulia. Mengapa? Disebabkan sebabnya adalah karena walaupun secara zahir mereka menulis dengan tangan dan ditulis di atas kertas, tetapi sebenarnya secara hakikat mereka menulisnya di dalam hati. Tertulis juga di dalam hati, sebab apa? Mereka melakukannya karena Allah dan juga dengan kehadiran hati bersama Allah Subhanahu wa taala. Paham? Dan enggak dilupakan. Para ulama tak lupa. Kalau kita coba tulis 5 baris, lepas itu kita pergi minum kopi, lepas itu dah hilang dah. Sebab apa? Kita menulisnya di atas kertas, bukan di atas. Kita menulisnya di atas kertas nih, yang murah, bukan di atas kertas hati kita. Paham tak? Itulah perbezaan antara kita dengan orang-orang soleh, para aulia. Jadi satu di antara hikmah daripada penulisan, naqsh, penulisan atau pengukiran nama baginda sallallahu alaihi wasallam di atas cincin itu adalah untuk mengukir dalam hati. Dan para ulama membenarkan untuk menulisnya untuk zaman sekarang. Walaupun ada di antara para ulama juga yang tidak membenarkan, tetapi kita ambillah yang membenarkan dengan niat dan cara yang baik, dan juga untuk mengambil keberkatan daripada tulisan itu.
Wa anu bihi qala haddatsana Qutaibah bin Sa'id qala haddatsana Hatim bin Ismail an Ja'far bin Muhammad an abihi qala kana al-Hasan wal Husain radhiyallahu ta'ala anhuma yatakhattamani fi yasarihima. Daripada Sayyidina Ja'far bin Muhammad, daripada ayahnya, beliau berkata Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain telah memakai cincin pada jari tangan kiri mereka, menunjukkan bahwa memakai cincin di tangan kanan itu sunnah. Memakai cincin di tangan kiri tak ada masalah, tetap memperoleh ibadah. Sebab ibadah pada pemakaian cincin seperti yang saya terangkan tadi itu adalah pertama ibadah dari sudut memakainya. Boleh? Dan yang kedua adalah ibadah dari sudut meletakkan pada bahagian kanan atau kiri. Boleh ya? Ketika Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain radhiyallahu ta'ala memakai pada jemari kiri, berarti beliau mencontohkan dan nak bagi tahu kepada kita bahwa sebenar memakai cincin pada jari yang kanan itu tidak wajib. Dan memakai cincin pada jari yang kiri itu tidak haram. Boleh ya? Hasan atau Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain itu sebenarnya adalah nama kan alam. Ya, setiap isim yang ma'rifat sebenarnya tak boleh dimasuki alif lam. Ya kan? Hasan kan isim ma'rifat. Husain, Sayyidina Husain juga nama Sayyidina Husain itu ma'rifat. Lalu kemudian mengapa dalam hadis ini disebutkan ya Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain itu dengan penambahan alif lam pada awalnya? Ahli Alfiyah ini apa nih? Jawaban dia. Alif lam apa itu? Bukan tajwid tahu. Alif lam Qamariyah dan Syamsiyah, bukan ini lain. Ya. Alif lam apa itu? Ini bahaya nih, dah. Ya, Alfiyahnya mungkin dah lupa ini, tak lupa lah. Mungkin tak ingat je. Alif lam apa itu? Itu diistilahkan dengan alif lam zaidah. Yaitu alif lam yang dilekatkan pada isim yang telah sedia ma'rifat. Bukan untuk mema'rifatkannya, tetapi ya alif lam itu adalah alif lam ziyadah atau zaidah. Oke? Nah, ziyadah untuk yakni litafannun, untuk mengindahkan ya ucapan. Nah, bukan sudah mulia, tak perlu dimuliakan. Ya. Jadi ini dari sudut nahu. Oke. Adapun mengapa yang menjadi persoalan, mengapa Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain memakai cincin pada jari kiri, kenapa tak memakai cincin pada jari kanan? Dari sudut hukum dah diterangkan tadi kan, menunjukkan bahwa ya tidak haram memakai cincin pada jari kanan kiri dan tidak wajib memakai cincin pada jari kanan. Dan juga ingin menunjukkan bahwa kemuliaan yang ada pada menunjukkan bahwa orang mulia memakai sesuatu apapun, ya kan, memakai sesuatu apapun di tempat apapun, maka tidak mengurangi kemuliaannya. Kalau kita yang tidak mulia memakai cincin sebelah kiri, orang akan rasa pelik kan? Ya. Tetapi orang-orang mulia dimanapun cincin itu diletakkan, ya, tetap memiliki kemuliaan, sebab kemuliaan yang dimiliki oleh Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain adalah kemuliaan yang sifatnya ya zati, yang ada pada diri, melekat, menyatu pada diri, ya zati. Tak sama dengan kemuliaan yang kita miliki. Ya. Kemuliaan yang kita miliki itu adalah kemuliaan yang digolongkan sebagai sifat, bukan zat. Contoh misal, orang alim dipanggil alim sebab apa? Dia berilmu kan. Habis kalau ilmu dia lupa atau hilang, masih lagi dipanggil alim. Tak? Hilanglah sifat kealiman dia sebab dah lupa, dah tak ada ilmu dah. Bang. Jadi kemuliaan ulama itu, kata para ulama, adalah kemuliaan yang ya, digolongkan sebagai sifati.
Manakala kemuliaan yang melekat pada ahli keluarga ataupun keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam adalah kemuliaan yang sifatnya zati. Walaupun kalau sekiranya, mohon maaf, ya, ada seorang yang ahli bait tapi kurang faham tentang agama, ya, tetap mulia, sebab kemuliaan yang ada pada mereka radhiyallahu ta'ala itu adalah kemuliaan zati. Boleh ya? Sebab itulah kita wajib menghormati dan memuliakan ahli bait baginda sallallahu alaihi wasallam. Tak kiralah dia ulama ke bukan ulama, sebab yang kita hormati itu bukan kealimannya, bukan sifatnya, tetapi yang kita muliakan itu adalah zatnya, zati, darah daging, ya, baginda sallallahu alaihi wasallam yang mengalir di dalam tubuh badan mereka. Paham? Terkadang ada orang yang tak paham adab itu. Dia menghormati para habaib ataupun ahli bait yang alim-alim saja. Adapun yang kurang alim, kita tak boleh cakap juga yang jahil, yang kurang alim lah, ya kan? Dia tak mampu nak bagi penghormatan dan tak mampu nak muliakan, ya, sesuai dengan apa yang sepatutnya. Sebab dia cakap, wah ini tak perlu pun kita muliakan, dia ini tak ada ilmu pun. Wa na'udzubillah, ya, Anda telah, ya, melakukan sesuatu yang keliru. Boleh ya? Allah. Dulu ada seorang ulama besar di Indonesia, di Jawa Timur. Kalau tak silap adalah Syed Kiai Haji Kiai Haji Abdul Halim, kalau tak silap itu namanya. Beliau berjumpa ketika balik daripada mengajar. Tiba-tiba aja beliau menjumpai seseorang yang sedang mencekik botol arak, maksudnya minum arak lah, macam itu kan, mabuk. Lalu kemudian terkapar, tergeletak di tepi jalan. Ketika mana seorang ulama ini melihat, rupanya Habib, tengok, seorang Habib keturunan baginda. Beliau tak cakap pun, kenapa dia minum, kenapa, terus diangkat. Sebab mabuk kan, diangkat dengan perlahan, pelan-pelan, beradab. Kalau kita mungkin kita angkat juga tapi sambil mencubit kan. Ini memang diangkat gitu kan. Kemudian dibawa balik rumah. Didudukkan di atas tilam yang dipakai oleh kiai itu tidur. Lalu kemudian dimandikan, dibersihkan. Tanpa ada sedikit pun, ya, mengata dalam hati. Kalau kita nampak macam itu, yang mula-mula kita buat apa? Ambil handphone lah, ambil gambar sikit, ambil video kan, viralkan kan. Na'udzubillah. Beliau mandikan, beliau tukar baju, ya, beliau baringkan di atas kasur sini tilam yang cantik, tidur. Tiba aja Habib itu bangun. Saya kat mana nih? Kata beliau, ya, jangan risau Habib, ya, Anda berada di rumah saya. Bila mana yang cakap, dia dengar yang cakap itu adalah seorang wali dan seorang ulama besar yang ada kat situ. Beliau terkejut, merasa malu. Ya Allah, nah, tetapi, ya, Kiai Hamid Pasuruan namanya kalau nggak salah ya. Tetapi seorang kiai yang juga wali ini beradablah kepada ahli bait baginda. Beliau berusaha mencoba menampilkan sesuatu yang tidak menyebabkan Habib itu semakin malu, ya kan? Dia cakap apa? Beliau cakap apa? Tak ada apapun yang berlaku. Habib baik-baik kat sini. Kalau kita mungkin kita akan ceritakan. Tadi tahu tak? Saya angkat Habib tadi itu, masa Habib macam itu kan? Beliau tak cakap langsung. Ya, menjaga adab. Ya, padahal Habib ini bukan orang alim, kurang alim lah, bukan jahil lah, maksudnya kurang, tidak berilmu. Walaupun sama aja, jahil tak berilmu itu sama aja. Allah. Dan kemudian Habib itu bertanya, ya, Kiai, kenapa Anda boleh berbuat seperti ini? Kata beliau, Habib, ya, semulia apapun kami di hadapan masyarakat tidak akan sebanding dengan darah daging yang mengalir dalam diri
Habib. Walaupun tadi Habib melakukan sesuatu yang tidak baik. Ya kan? Kemuliaan Anda Habib zati, kami ini sifat. Kalau seandainya ilmu yang kami miliki hilang, lupa, gila, ada gak? Ya orang menghormati orang gila, mencium tangan dia. Tak ada kan? Malah mungkin akan diikat lalu kemudian ya, ditenggelamkan ke laut Cina Selatan. Ya kan? Ya, bila mana dengar perkataan seorang ulama yang beradab macam itu, Allah, luar biasa. Ya kan? Seketika itu juga Habib itu berhenti melakukan hal yang tak baik tadi. Tak pernah pun beliau bagi nasihat, Beb, berhenti minum, berhenti tahu ini tak sesuai dengan tak. Jadi terkadang-kadang untuk menegas seseorang daripada melakukan dosa itu tak perlu pun kita sebut dosa itu. Cukup kita menampilkan akhlak dan adab kita kepada dia, udah. Malah terkadang itulah yang lagi berpengaruh, lagi berkesan dalam mengubah sikap dan sifat seseorang, seperti yang dilakukan oleh ya, seorang ulama tadi. Nah, bila mana Habib itu balik, ya kan, seolah-olah tak ada cerita tentang itu, sebab tuan guru itu bukannya bertanya, Habib tadi ya minum arak jenis apa, berapa harga, tak. Terus balik macam tak ada masalah. Ya. Pada malam harinya Baginda sallallahu alaihi wasallam mendatangi ya Habib itu dalam mimpi. Ya. Dan memuji. Ya kan? Sebab apa? Telah ya, menutupi sesuatu yang tak elok pada keturunan Baginda sallallahu alaihi wasallam. Paham? Kena jaga ada kepada keturunan Baginda sallallahu alaihi wasallam. Sehebat apapun kita, kalau kita tak jaga adab kepada ya, zuriat Baginda sallallahu alaihi wasallam, di akhirat nanti tak malu ke minta syafaat kepada Baginda sallallahu alaihi wasallam, manakala kita kat dunia ini tak menghormati ahli keturunan Baginda sallallahu alaihi wasallam. Malulah kan? Kecuali bagi orang yang tak punya muka. Ya kan? Oleh sebab itu jaga adab. وعن به قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا محمد بن عيسى وهو ابن الطباع قال حدثنا عماد بن العوام عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن الجميع أنه صلى الله عليه وسلم كان يتختم في يمينه. وقال أبو عيسى هذا حديث غريب لا نعرفه من حديث سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو هذا إلا من هذا الوجه. Walaupun Sayyidina Abu Isa yaitu Al-Imam Tirmizi mengatakan hadis ini pelik, aneh kan, gharib, tetapi tetap juga beliau nakalkan sebab apa? Ada hadis lain yang menyokong makna dan kandungan hadis itu. Terkadang sebuah hadis dalam mustalahul hadis secara periwayatannya ada masalah, ya kan? Satu di antara masalah yang terkadang berlaku adalah majhulur rawi, tidak dikenali siapa yang merawikan, tidak dikenali secara luas, paham tak? Dikenali setakat nama aja, tapi perincian nama, ayah dia, belajar ke mana, itu tak ada. Boleh? Tetapi secara makna sahih, ya kan, secara makna sahih. Oleh sebab itulah dibawakan hadis-hadis yang lain untuk menunjukkan bahwa nih korang jangan risau, walaupun hadis ini gharib tapi maknanya sahih. Sebab apa? Banyak hadis lain yang menyokongnya. Paham? Nah itu satu di antara latifah ya dalam mustalahul hadis. Daripada sana Anas bin Malik radhiyallahu taala an bahwasanya Baginda sallallahu alaihi wasallam telah memakai cincin pada jari tangan kanannya. Wa an bihi qala hadatsana Muhammad bin Ubaidillah al-Muharibi. Al-Muharibi itu bukan bermakna teroris, itu nama orang tuh. Ya. Qala hadatsana Abdul Aziz ibnu Abi Hazim an Musa bin Uqbah an Nafi' an Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma qala اتخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتما من ذهب فكان يلبسه في يمينه فاتخذ الناس خواتيم من ذهب
fatarahahu sallallahu alaihi wasallam wa qala la albasuhu abadan fatarahan nasu khawatimahum. Daripada Sayyidina Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma, beliau berkata, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah membuat cincin daripada emas sebelum turun keharaman memakai emas. Itu sebab dia baginda sallallahu alaihi wasallam memakai cincin emas itu bukan baginda sallallahu alaihi wasallam tidak konsisten dalam hukum keharaman emas. Tetapi ketika itu memang keharaman memakai emas itu belum diturunkan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka baginda sallallahu alaihi wasallam memakainya pada jari tangan kanannya. Lalu orang ramai membuat cincin-cincin daripada emas. Ikutlah kan, ittiba kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Tengok, baginda sallallahu alaihi wasallam memakai cincin, ya, para sahabat pun ikutlah. Sebab itulah kebiasaan daripada para sahabat. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Apapun yang dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam mesti para sahabat ikut. Ya. Mengapa para sahabat mengikuti baginda sallallahu alaihi wasallam? Sebab cintalah. Kalau tak cinta, cinta aja, kekuatan cinta aja yang menyebabkan kita akan mampu untuk mengikut dan tunduk serta patuh kepada seseorang. Kalau tak ada cinta tak boleh. Kalau tak ada cinta, nak dengar nama pun nak termuntah. Dengar nama itu nak termuntah. Boleh ya? Ya. Lalu orang ramai membuat cincin-cincin daripada emas. Maka baginda Rasulullah SAW mencampakkannya dan bersabda, aku tidak akan memakainya buat selama-lamanya. Maka orang ramai mencampakkan cincin-cincin mereka. Sebenar, bagi baginda SAW memakai cincin emas pun sebenarnya tak ada masalah. Sebab baginda SAW adalah Nabi yang kedudukan mereka tak sama dengan kedudukan kita. Ya kan? Jadi para ulama berbeza pendapat dalam memahami hadis ini. Ada yang mengatakan bahwa sebenar keharaman emas itu hanya untuk lelaki selain baginda. Boleh? Sebab itulah baginda sallallahu alaihi wasallam pernah memakai cincin emas. Boleh tak? Ada juga yang mengatakan, oh tak. Ya, sebenar pemakaian cincin atau apapun dia yang terbuat daripada emas haram ke atas lelaki hatta baginda sallallahu alaihi wasallam. Adapun yang berlaku dalam hadis ini adalah ketika keharaman daripada memakai cincin atau memakai emas itu belum diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Boleh. Jadi para ulama berbeza pendapat. Kalau sekiranya kita mengambil pendapat yang pertama, mengapa baginda sallallahu alaihi wasallam boleh atau dibenarkan memakai cincin emas? Sebab kalau kita memahami ilat hukum, kita belajar usulul fiqh, setiap atau kebanyakan daripada hukum itu ada ilatnya, ada asbabnya. Oke. Dan asbab ini terkadang adalah merupakan sesuatu yang bila mana ya, benda itu dilakukan maka akan memudaratkan pada dirinya. Contohnya adalah emas. Emas itu satu di antara kemudaratan yang ada pada emas bagi lelaki. Kata para ilmuwan, ketika lelaki memakai emas, maka kandungan daripada emas itu boleh merosakkan beberapa jenis saraf yang ada pada tubuh badan lelaki. Dia ada jenis itulah yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala yang menyebabkan beberapa fungsi daripada saraf itu terhenti. Maknanya memudaratkan diri lah itu kan. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, wala tulqu bi aidikum ila tahlukati wa ahsinu. Janganlah kamu menjerumuskan dirimu pada kehancuran. Dalam hadis baginda sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, ad-dararu la darara wa la dirar. Tidak boleh melakukan kemudaratan dan juga tidak boleh membalas kemudaratan dengan kemudaratan. Itu maksud la darara wa la dirar. Oke. Adapun baginda sallallahu alaihi wasallam, baginda sallallahu alaihi wasallam adalah makhluk yang paling mulia yang tak mampu ya
makhluk lain memberi kesan kepada baginda. Oleh seluruh makhluk selain daripada baginda tak boleh memberi kesan apa-apapun jua ke atas kepada diri baginda sallallahu alaihi wasallam. Paham? Paham tak? Sebab itulah baginda sallallahu alaihi wasallam walaupun tak makan tak minum sepanjang hayat baginda tak mudarat. Sebab baginda sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, Allah memberikan makan kepada saya, lastu kahayatikum. Ketika mana ramai para sahabat yang nak ikut cara hidup baginda sallallahu alaihi wasallam yang tak makan dan lain sebagainya, kata baginda sallallahu alaihi wasallam, lastu kahayatikum. Saya tak sama dengan korang. Ya. Allah Subhanahu wa taala bagi makan kepada saya terus daripada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, korang kena makan. Korang kena tidur dan lain sebagainya. Paham tak? Ini menunjukkan bahwa baginda sallallahu alaihi wasallam tak mampu dipengaruhi dan dikesani oleh apa-apapun juga. Ya, seperti mana yang telah kita sebutkan, kita baca sebelum ini, baginda sallallahu alaihi wasallam beruban bukan sebab makanan, bukan sebab cuaca, bukan sebab stres, bukan sebab depresi dan lain sebagainya, tapi disebabkan kerana apa? Ya, syayyabatni hudun wa akhawatuha. Yang menyebabkan saya beruban ini, ya, bukan karena setiap hari ya istri marah-marah, tapi ya kesan daripada sifat Allah. Sebab ya, Al-Quran itu adalah sifat Allah dan sifat bukan makhluk. Sifat Allah bukan makhluk. Paham tak? Barulah kita nampakkan kemuliaan baginda sallallahu alaihi wasallam. Tetapi ya, sebab baginda sallallahu alaihi wasallam adalah qudwah yang diikuti, maka baginda sallallahu alaihi wasallam buang juga. Kalau sekiranya baginda tak buang, tak ada masalah. Paham? Oke. Contoh macam inilah. Ada seorang pesilat, ya kan? Ada seorang anak memiliki ayah seorang pesilat, pandai main silat. Lalu kemudian dia juga pandai memakai golok, apalagi senjata lah kan. Ya, zaman-zaman dahulu para pesilat itu senantiasa menyarungkan senjatanya di sini kan. Mudarat dia memakai atau membawa senjata seperti itu? Tak ada mudarat. Sebab apa? Dia adalah orang yang pandai bersilat. Oke. Lalu kemudian, kalau sekiranya setiap orang atau semua anak dia konon-kononnya nak mencontohi cara hidup bapak dia, ayah dia, lalu kemudian mengambil pisau dan letak kat sini juga, padahal dia orang tak pernah bermain silat, tak pernah belajar silat. Adakah sama kedudukan dia dan ayah dia? Tak sama. Ayah dia tak memudaratkan. Golok itu tidak memudaratkan sebab dia adalah seorang pendekar. Nah, adapun anak dia, ya Allah, ya, jangankan pedang atau senjata, duit pun boleh memudaratkan. Oleh sebab itu, ayah yang bijaksana, dia kena buang juga golok itu, letakkan juga pisau itu ke rumah, agar mudah bagi anak itu mengambil contoh dari ayahnya, tidak memakai golok kat sini. Paham tak? Paham? Itulah ya, satu di antara cara baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam berdakwah. Di dalam kitab Ta'limul Muta'allim karangan daripada Al-Imam Syekh Az-Zarnuji, kata beliau, lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Berdakwah dengan contoh kebaikan ya, dan perbuatan amal itu jauh lebih berkesan dibandingkan setakat cakap sahaja. Boleh ya? Allah. Bab 14. Ciri pedang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebenarnya pedang itu bukan hanya senjata yang terbuat daripada besi. Jadi pedang itu memiliki dua makna. Pedang zahir yang terbuat daripada besi, dan pedang batin ya, yang terbuat daripada cahaya. Dan doa adalah merupakan satu di antara
pedang yang terbuat daripada cahaya. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, ad-du'a silahul mu'min. Ya kan? Walaupun yang dimaksud di sini, yang disebutkan di sini saif, tetapi kita mengambil simbol senjata itu. Ya kan? Ya. Demikian juga pandangan basirah dan firasah para aulia itu senjata. Senjata. Ya. Yang boleh menghancurkan dan meluburkan makhluk-makhluk jahat seperti syaitan, iblis, dan nafsu. Dan itulah yang ada pada diri Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala an. Ya. Saif an-nur. Ya. Pedang cahaya. Ma'rifah kepada Allah, sehingga bila mana Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala an lalu pada satu lorong, lalu kemudian syaitan tengok kasih, syaitan tak akan lari, tak akan lalu kasih, dia akan cari lorong yang lain. Paham tak? Sebab dia nampak ada pedang dalam hati Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala. Wa an bihi qala haddatsana Muhammad bin Bashar qala haddatsana Wahb bin Jarir qala haddatsana Abi an Qatadah an Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhuma wa 'anil jami' qala kanat qabi'atu sayfi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min fiddah. Daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhuma wa 'anil jami' radhiyallahu ta'ala an, beliau berkata, hulu pedang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperbuat daripada perak. Hujung dia. Kan? Apa tujuannya terbuat daripada perak? Yang pertama adalah untuk menguatkan pedang itu. Yang kedua untuk mempercantik. Yang ketiga untuk menggerunkan musuh. Sebab ya perak itu bercahaya kan. Ya. Tapi kalau pedang setakat terbuat daripada besi-besi biasa, tak ada kilatan dia, tak ada cahaya dia, orang tak seberapa ya, takut kan. Tapi kalau pedang itu tajam lalu kemudian mengkilap, mengenai mata orang yang melihatnya, orang takut. Ya. Jadi di sini baginda Rasulullah SAW mencontohkan tentang cara pemakaian perak ya, pada pedang. Wa an bihi qala haddatsana Muhammad bin Bashar qala haddatsana Mu'adz bin Hisham qala haddatsani Abi an Qatadah an Sa'id bin Abi al-Hasan qala kanat qabi'atu sayfi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min fiddah. Sama. Apa yang membezakannya? Ya, perawinya lah. Yang di atas daripada Sayyidina Anas, yang di bawah daripada Sayyidina Abi al-Hasan. Ya kan? Ya, walaupun hadisnya sama. Wa an bihi qala haddatsana Abu Ja'far Muhammad bin Sadr al-Basri Sadran al-Basri qala haddatsana Talib bin Hujair an Hudin wa huwa ibn Abdullah bin Sa'ad an jaddihi qala dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkah yawm al-fath wa ala sayfihi dhahabun wa fiddatun. Qala talibun fasa'altuhu 'anil fiddah faqala kanat qabi'atu as-sayfi fiddatan. Daripada Sayyidina Hud, yaitu anak daripada Sayyidina Abdullah bin Sa'ad, daripada datuknya, beliau berkata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk kota Mekah pada tahun pembukaannya, Fatu Makkah. Dan di atas kepala pedangnya ada emas dan perak. Kata Sayyidina Talib, maka aku bertanya kepadanya tentang perak itu. Maka dia berkata, hujung hulu pedang itu terbuat daripada perak. Dalam riwayat ini disebutkan ada perak dan ada emas. Ya kan? Seperti ya, yang sedia kita maklum, kalau kita belajar fiqh itu kan pembahasan tentang al-awani, tentang perabot. Ya kan? Ya, diharamkan ya, membuat perabot daripada emas. Ya, ya. Fiddah min zahabin wa fiddah. Tapi rupanya baginda sallallahu alaihi wasallam
meletakkan beberapa bahagian pada pedang baginda sallallahu alaihi wasallam emas dan perak. Ya kan? Apa hukum dia? Kalau sekiranya pedang itu dikira sebagai perabot, maka ianya hukumnya haram. Tetapi kalau sekiranya tidak dikira sebagai perabot, maka hukumnya tak ada masalah, selagi mana tidak terlalu banyak. Ya kan? Di dalam fikih dirincikan seperti itu. Nanti boleh baca balik kitab Fathul Qorib, demikian juga kitab-kitab yang lain. Dan itu dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan ada juga yang mengatakan bahwa hukumnya haram, tetapi ketika emas atau perak itu dijadikan sebagai pelekat, apa di sini? Kalau ada yang patah itu kan, ya, dilekatkan, ditampalkan memakai emas dan perak, janji tidak terlalu banyak, ya, tidak terlalu banyak dan tidak terlalu nampak, maka diperbolehkan. Ya. Wa anu bihi qala haddatsana Muhammad bin Syuja' al-Baghdadi qala haddatsana Abu Ubaidah al-Haddad an Utsman bin Sa'ad an Abi Sirin an Ibn Sirin qala sana'tu sayfi ala sayfi Samurah bin Jundub wa za'ama Samurah annahu sana'a sayfahu ala sayfi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa kana Hanafiyan. وعن أبي قال حدثنا عقبة بن مكرم البصري قال حدثنا محمد بن بكر عن عثمان بن سعد بهذا الإسناد نحوه. Daripada Sayyidina Ibnu Sirin, dalam terjemahan ini diringkaskan saja. Beliau berkata, aku pembuat pedangku semacam dengan pedang Samurah bin Jundub. Sayyidina Samurah bin Jundub. Ya, Samurah atau Sayyidina Samurah ini adalah sahabat. Dan Sayyidina Samurah pula mempercayai bahwa dia pembuat pedangnya secara semacam pedang baginda Rasulullah SAW. Maksudnya beliau membuat pedang menyerupai dan meniru pedang baginda SAW. Sedangkan pedang Sayyidina Samurah itu ya, dari jenis ya, pedang Bani Hanifah. Maknanya pedang baginda SAW jenisnya bukan hanya satu saja. Terkadang baginda sallallahu alaihi wasallam memakai jenis pedang ini lalu kemudian menukarnya dengan pedang yang lain. Apa hikmah yang boleh kita ambil daripada pertukaran pedang, jenis pedang baginda sallallahu alaihi wasallam ini? Tujuannya adalah ya, untuk mengajarkan kepada kita tentang mukhalafatun nafs, menyalahi hawa nafsu. Selalunya nafsu ini atau diri kita ini bila mana telah pun menyukai atau minat kepada sesuatu, ya Allah, kita akan sayang benda itu kan, kita akan sayang, ya. Dan itu adalah penyakit, boleh jadi hijab. Sebab itu baginda sallallahu alaihi wasallam menukar-nukar pedang, mengajarkan kepada kita agar kita tidak bergantung kepada sesuatu yang kita cintai. Boleh ya? Walaupun baginda sallallahu alaihi wasallam tidak terkesan pun dengan pedang ke duit ke, tapi itu adalah tarbiyah bagi umat. Ya kan? Ya. Kalau kita memiliki sesuatu yang kita cintai terlalu mencuri perhatian kita, ya kan? Kita sedang sholat yang nampak dalam pikiran dan hati kita dia. Ya, sedang baca Quran dia. Ya kan? Kereta misalnya kan. Wah, kalau macam itu, buanglah kereta itu. Bagi kepada al-isyraq. Maksudnya buang dari hati. Cara dia apa? Tukar kereta yang lain. Kalau kereta itu terlalu mahal, ya terlalu mewah, tukarlah kereta-kereta yang biasa. Jangan pula jual dan tak punya kereta langsung. Nanti nak pergi beli barang, naik apa? Jalan kaki. Takkanlah nak pinjam kereta orang pula kan. Ya tukar. Nanti kalau dah rasa seronok dengan kereta buru itu, seronok juga rupanya guna kereta buru ini, tapi duit banyak, ya tukarlah pula dengan kereta yang baru. Itulah cara mukhalafatun nafs, dan itulah yang diajarkan oleh guru kita Maulana Syekh Yusuf Al-Hasan. Dan satu di antara yang dicontohkan oleh beliau semasa kami belajar dulu, Maulana Syekh Yusuf itu adalah seorang mursyid yang banyak rumah. Sebab
pindah-pindah rumah. Terkadang setahun sini, belum lagi setahun, pindah. Mula-mula kita nih sebagai pelajar yang jahil murakkab, berpikir, saya tak ada kerja lain ya. Asyik nak pindah aja. Ya kan? Ya, masalahnya yang angkat barang itu kita. Kalau bukan kita, pindah aja lah. Ya, berapa kali pun setahun kan. Masalahnya kita, ini orang jahil kan, kita orang jahil. Kalau saya ada cakap, saya nak pindah lah, nak cari rumah sebelah sana. Muka para pelajar itu, contoh, ya kan, silang semangat, bad mood terus. Tapi saya tengok, cepat, kemas, angkat, jangan. Allah, ya, bila mana kita dah semakin, itulah kata Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu ta'ala, al-mar'u adu ma jahil. Seseorang itu akan senantiasa menjadi musuh kepada kejahilan dia. Bila mana dah bukan semakin pandai, semakin mengenal manhaj, mengenal tentang tasawuf itu, barulah kita faham. Ya kan? Itu adalah satu di antara kaedah untuk mukhalafatun nafs. Ya kan? Menyalahi keinginan nafsu kita. Sebab bila mana kita dah ada rumah cantik kan, bersih, ya kan, kita rasa seronok kat situ, ya kan, kat masjid ingatan kita rumah aja dan lain sebagainya kan, maknanya rumah itu telah mengikat hati kita, ya kan, memerangkap jiwa kita. Cara agar kita tidak terikat dan terpedaya serta menjadi hamba kepada rumah itu, pindahlah. Ya. Dan juga mengajarkan kepada kita untuk apa? Untuk ya melawan hawa nafsu yang malas. Ya, malas kan? Nak pindah malas, lawanlah, buang. Dan dengan berpindah-pindah itu semakin ya banyak jiran kita, banyak kenalan kan. Tapi masalahnya, mampu tak kita ya layan ya suami atau istri kita nak pindah-pindah, kononnya nak mukhalafatun nafs. Itu perlu kesabaran. Dan itulah tarbiyah sebenarnya. Dan saya juga nampak ya, dalam kitab-kitab para ulama, makanan pun kena tukar-tukar. Anda yang peminat nasi goreng kampung tuh, yang anda bertahun-tahun, tukarlah. Ya, jangan makan Maggi ya. Tukarlah dengan tom yum ke, sup tulang ke, ataupun tukar dengan apa-apalah macam itu. Agar kita tidak menjadi hamba kepada keinginan kita. Allah, apa tanda yang seseorang itu menjadi hamba kepada keinginan dia? Tanda dia adalah bila mana dia senantiasa mengingatinya dan tak nak pergi ya, kepada benda yang lain. Makanan, minuman, ya kan? Memang berat, mujahadah itu paling berat tuh. Ya. Ya, dan mujahadah itu adalah kunci keberjayaan dalam tasawuf. Ya, kata Al-Imam Al-Qushairi dalam kitab Ar-Risalatul Qushairiyah, man la mujahadalah la musyahadalah, atau kama qala fi ma ma'na. Siapa orang yang tidak bermujahadah, tak ada musyahadah. Man asyraqat bidayatuhu bil mujahadah, asyraqat nihayatuhu bil musyahadah. Ya kan? Mujahadah itu paling berat. Ya. Sesiapa orang, kata Al-Imam ya, Abdul Karim Al-Qushairi dalam kitab Al-Qushairiyah ketika membahas tentang hakikat mujahadah itu, sesiapa orang yang mendakwa atau menyangka dia boleh mengenali Allah dan merasai manisnya ya ma'rifah kepada Allah tanpa mujahadah, maka ya, itu adalah sesuatu yang keliru. Ya kan? Mujahadah paling berat. Allah. Nak jadi wali tapi tidur macam batu. Walaupun ilmu kita banyak, kalau tak ada mujahadah tak jadi.
Ilmu itu maklum aja. Ya. Nak bawa ilmu itu masuk ke dalam hati dan bertukar menjadi rasa adalah melalui mujahadah. Paham? Melalui mujahadah. Tak ada orang jadi wali setakat sandarnya dan makan. Ya, lapar nak makan terus. Ya, serang macam itu. Itu tanda-tanda yang seseorang itu tak ada ciri-ciri nak jadi wali. Kalau jadi wali itulah betul lah. Ya. Jadi bukan bermakna kita dilarang dan diharamkan menikmati makanan yang sedap. Tak. Ya, tak dilarang pun, makan jelas. Tetapi sebelum kita memakan dan menikmatinya itu, ya, kecewakanlah dulu nafsu Anda. Sakitilah dulu nafsu itu. Nak minum, oh sedapnya, oh jangan dulu. Tengok yang lain dulu. Oh semakin sedap, nah, semakin melihat yang lain. Bila mana keinginan kita kepada sesuatu dah semakin berkurang dan kita memang kena makan ketika itu, kena minum juga minum lah. Nah, kita tak, ya, sebelum berbuka puasa di hadapan makanan itu, lalu kemudian, ya, azan terus, ya, hujum, serang. Anda belajar melawan hawa nafsu 12 jam, tetapi Anda melampiaskan nafsu itu dalam masa yang sangat singkat ketika masa berbuka datang. Paham? Kita pancing-pancing nafsu kita, sedap. Sekejap jalan nak puasa kan, kena belajar mujahadah. Jadi kalau tak ada guru yang mencontohkan kita, memang kita tak jadilah. Itulah perlunya kita bersuhbah. Ya kan? Ilmu tak cukup kalau tak ada contoh daripada guru dan tak ada mujahadah. Betul kata? Dan kita ada hafal semua dalil-dalil tentang sabar kan? Sabar wa basyirus sabirin, innallaha ma'as sabirin, innama yuwaffas sabiruna ajran bighairi hisab, ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru. Ya. La taghdab falakal jannah, masyaallah semua hafazkan. Tapi ada masalah kita yang paling tak sabar. Ya, maknanya yang ada pada diri kita maklumat aja. Maklumat yang ada pada diri kita oke dah sebagai asas, kita kena tukar. Dia menjadi akhlak, menjadi sikap, menjadi sifat dan menjadi rasa. Melalui apa? Melalui qudwah. Ya, qudwah mencontohi seseorang yang memiliki sifat itu. Kan? Fabihudahu muqtadi dalam Al-Quran. Kita wajib mencontohi, ya, akhlak-akhlak para nabi melalui baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada dua istilah dalam tasawuf. Dalam Al-Quran ketika Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang perintah untuk meniru atau mengambil contoh daripada baginda sallallahu alaihi wasallam. Kata pertama yang dipakai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah ittiba'. Yang kedua adalah iqtida. Ya kan? Apa maksud daripada ittiba? Ittiba itu adalah mengikuti dan mencontohi tanpa perlu berpikir dan tanpa perlu mengetahui alasan dia. Dipanggil ittiba. Paham? Itu maksud daripada ittiba. Ada tak dalil dia? Ada. Apa kata Nabi Musa di dalam suratul Kahfi? Ya. Ketika berjumpa dengan Sayyidina Khidir. Qala hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ulimta rusyda? Qala innaka lan tastati'a ma'a sabra. Ya kan? Memakai kata ittiba. Ittiba itu adalah mengikuti atau mencontohi seseorang tanpa mengetahui alasan, ya, dalil dan juga sebab dia. Oke, ittiba nama dia. Tidak memakai akal, ikut je. Dan berhubung kait dengan perintah untuk mencontohi baginda sallallahu alaihi wasallam,
Di dalam Al-Quran, demikian juga hadis-hadis baginda sallallahu alaihi wasallam mesti memakai kata ittiba. Boleh tak? Seolah-olahnya Allah Subhanahu wa taala dan baginda sallallahu alaihi wasallam nak bagi tahu kepada kita, korang nak ikut baginda, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tak perlu bawa akal. Walaupun tak sesuai dan akal fikiran Anda, walaupun Anda tak faham, ikut je, selamat. Paham tak? Nak dalil ke? Allah Subhanahu wa taala, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bi." Taba'an, ittiba kan? Taba'an lima ji'tu bi. Tidak akan sempurna iman kalian kecuali bila mana hawa nafsu kalian mengikuti apa yang saya inginkan, walaupun tanpa memakai dalil dan akal. Ikut. Paham? Itulah ittiba. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, ya, "Qul in kuntum tuhibbuna fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Boleh. Dalam perkara mengikuti atau mencontohi, maka kita tak perlu tahu alasan dan dalil dia. Tengok je baginda sallallahu alaihi wasallam buat macam tu, terus buat. Tak perlu berfikir, agak-agaknya sebab dia apa ini? Apa tujuan dia? Tak perlu. Itulah ittiba. Paham? Berbeza dengan iqtida. Iqtida itu adalah mengikuti sesuatu setelah membuat kajian. Tengok dulu. Apa dalil dia nih? Betul kata nih? Oke. Barulah kita ikut. Dipanggil iqtida. Dan iqtida ini selalunya adalah mengikuti seseorang yang level dia sama. Level dia sama. Misal pelajar dengan pelajar. Dipanggil iqtida, bukan ittiba. Tetapi ittiba itu adalah level yang berbeda. Ya. Level yang lebih rendah mengikut pada level yang lebih tinggi. Dipanggil ittiba. Itu dari sudut apa dia ikutannya. Dari sudut seseorang yang diikuti. Yang diambil contoh darinya. Kalau iqtida tak. Iqtida itu adalah mengambil contoh kebaikan dari orang yang selevel dengan kita. Setelah melakukan kajian. Betul kata? Ya. Selari tak ada syariat. Dipanggil iqtida. Tetapi bila mana kita mengikuti seseorang yang level dia lebih tinggi dibandingkan kita, lalu kemudian tanpa perlu mengetahui dalil dan hujah-hujah dia sebab dia adalah seorang nabi misal, atau dia adalah seorang wali, ya, maka dipanggil ittiba. Paham ya? Itulah diantara keunikan atau keunikan bahasa Arab. Ya, kata ittiba dan iqtida selalu kita terjemahkan dengan mencontoh atau mengikuti, padahal ya, penggunaan atau isti'malul kalimah, penggunaan kata itu berbeza. Ya kan? Sama dengan waqafa dan qoma. Berdiri kan? Waqafa berdiri, qoma juga berdiri. Kita selalu menerjemahkan dengan terjemahan yang sama kan? Berdiri. Padahal isti'malnya berbeza. Ya, qoma itu adalah berdiri dalam masa yang sekejap. Sebab itulah solat selalunya Allah Subhanahu wa taala memakai kata iqamah karena solat itu sekejap je dibandingkan tidur kita. Ya. Tapi waqafa adalah berdiri dalam masa yang lama. Sama. Itu perbezaan dia. Sama dengan jalasa dan qa'ada. Kalau kita artikan, kita terjemahkan sama aja. Duduk. Padahal istimalnya berbeza. Itulah mengapa perlu kita memperluaskan pemahaman kita tentang bahasa Arab, kaedah-kaedah dan juga ya, isti'malul kalimah di dalam bahasa Arab. Ada orang yang pandai kaedah-kaedah. Oh, Masya Allah, nahu sorof dia oke dah tuh. Ya kan? Ada orang yang pandai tarokib, menyusun ayat. Tetapi terkadang dia tak pandai nak membezakan, tak tahu nak membezakan isti'malul kalimah. Itu. Perlu banyak belajar dan membaca kitab-kitab lughah. Terutamanya perbezaan-perbezaan isti'malul kalimah itu
dijelaskan dan disyarahkan oleh para ulama dalam kitab-kitab tafsir yang lebih luas, bukan tafsir Jalalain. Kalau tafsir Jalalain itu kan macam komus. Ya, ada di antara para ulama yang mengatakan, ya tafsir Jalalain itu adalah komus Al-Quran. Bukan tafsir sebenarnya, tapi komus Al-Quran. Tetapi untuk menghargai dan memuliakan Sayyidil Imam Jalalain, Jalaluddin Al-Mahalli dan Jalaluddin As-Suyuti dikira sebagai tafsir. Paham tak? Ya, tetapi di antara guru-guru kami dan para ulama mengatakan bahwa tafsir Jalalain itu lebih kepada komus Al-Quran. Sebab perkataan dia sikit je kan. Ada seorang ulama, beberapa orang ulama yang membuat satu kajian. Mana lagi banyak ya, isi Al-Quran dalam tafsir Jalalain itu, jumlah ayat atau jumlah perkataan yang dimasukkan oleh Al-Imam Jalaluddin dan Jalaluddin As-Suyuti dan Jalaluddin Mahalli. Rupanya hampir sama aja jumlah perkataan antara ayat dan tafsiran daripada Al-Quran dalam tafsir Jalalain itu. Sehingga ada orang yang mengatakan, ulama mengatakan ini bukan tafsir. Sebab yang dinamakan tafsir itu adalah penjelasan yang luas dan terperinci kan. Lalu kemudian mereka mengatakan ini komus Al-Quran. Boleh? Dan sebenar Al-Imam Suyuti sebenar dah bagi tahu kepada kita, tetapi dengan cara diam, tak cakap. Ya. Tetapi dah bagi tahu kepada kita. Ya, dengan cara apa? Diam tak cakap, tapi menulis. Apa yang ditulis? Tafsir Ad-Durrul Mansur. Tafsir Imam Jalaluddin As-Suyuti. Ad-Durrul Mansur kalau tak silap. Itulah tafsir Imam As-Suyuti. Adapun Jalalain itu bukan tafsir. Itu adalah komus Al-Quran. Paham tak? Kata para ulama seperti itu. Wallahu alam, para ulama berbeza pendapat. Tapi saya setuju dengan pendapat tadi itu, karena memang jumlah daripada penafsiran atau perkataan Imam Jalaluddin Al-Mahalli dan Imam Suyuti dalam tafsir Jalalain itu hampir sama dengan jumlah ayat perkataan dalam Al-Quran. Jadi tak layak dikira sebagai tafsir. Sebab tafsir itu adalah perincian yang luas. Wa anhu bihi qala haddatsana Muhammad bin Abi Umar qala haddatsana Sufyan bin Uyainah an Yazid bin Khusaifah an As-Sa'ib ibn Yazid anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana alaihi yawma Uhud dir'ani qad zahara bainahuma. Lompat. Betul deh. Bab 15. Baju besi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perlu ke baginda sallallahu alaihi wasallam memakai baju besi? Tak perlu. Kalau kita bukan setakat baju besi. Ya kan? Kalau boleh dah pakai baju besi, lepas tu di dalam kereta kebal. Sebab takut kan. Baginda sallallahu alaihi wasallam tak. Ya. Baginda sallallahu alaihi wasallam memakai baju besi itu bukan sebab takut tebasan pedang. Taklah, naudzubillah. Hasya. Tetapi itulah keseimbangan yang diajarkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Walaupun baginda sallallahu alaihi wasallam secara hakiki, batin, hakikat tak perlu kepada baju besi ke pedang ke, tapi kita nih ajaran Islam adalah ajaran yang seimbang antara gerak hati dan gerak tubuh, antara penampilan zahir dan penampilan batin. Seperti mana baginda sallallahu alaihi wasallam senantiasa melindungi dan menjaga hati baginda daripada memandang selain kepada Allah, maka tubuh badan baginda sallallahu alaihi wasallam juga dijaga oleh baginda sallallahu alaihi wasallam memakai apa? Baju besi dari serangan musuh. Pernah tak terfikir mengapa baginda sallallahu alaihi wasallam memakai baju besi? Yang pertama, bukan sebab baginda sallallahu alaihi wasallam takut musuh. Tetapi satu di antara sebab dia adalah baginda sallallahu alaihi wasallam sayang kepada musuh. Paham tak? Nampak tak sayang baginda sallallahu alaihi wasallam dan kasihnya kepada musuh? Nampak tak? Melalui
Apa yang dilakukan oleh Baginda sallallahu alaihi wasallam ketika Baginda sallallahu alaihi wasallam memakai baju besi? Antum paham tak? Kasih sayang yang Baginda zahirkan itu apa? Baginda sallallahu alaihi wasallam berperang kan? Pergi berperang. Lalu kemudian memakai baju besi sampai dua lapis. Okay. Ya. Kita boleh paham tak? Kasih sayang ataupun rasa cinta Baginda sallallahu alaihi wasallam kepada musuh melalui apa yang dilakukan oleh Baginda sallallahu alaihi wasallam, yaitu memakai dua lapis pakaian besi atau baju besi. Antum nampak tak kasih sayang itu? Nampak kata? Apa kasih sayang itu? Baginda sallallahu alaihi wasallam, Allah, walaupun baju besi itu berat tau. Ya. Tak nak orang kafir itu melukai tubuh badan Baginda sallallahu alaihi wasallam, sebab itu akan semakin menambah seksanya di akhirat kelak. Paham tak? Itulah satu di antara kasih sayang Baginda sallallahu alaihi wasallam yang kita tak nampak. Paham tak? Paham kata? Tak perlu pun Baginda sallallahu alaihi wasallam. Tapi itulah cara Baginda sallallahu alaihi wasallam, ya. Baginda ini kan rahmatan lil alamin kan. Bukan setakat kepada orang Islam, kepada orang kafir juga sebagai rahmat. Ya. Satu di antara rahmat pada peperangan yang berlaku ketika mana Baginda sallallahu alaihi wasallam memakai baju besi itu agar orang kafir yang memusuhi dan nak membunuh Baginda sallallahu alaihi wasallam tak boleh melukai Baginda. Bukan sebab takut nanti dijahit atau berdarah. Kata Baginda tak nak di orang ini lebih sengsara di akhirat nanti. Paham tak? Luar biasa Baginda sallallahu alaihi wasallam. Orang yang tak faham mungkin cakap Baginda sallallahu alaihi wasallam sebenarnya juga takut. Sebab itulah Baginda sallallahu alaihi wasallam. Anda yang tak faham tentang Baginda sallallahu alaihi wasallam. Kata cinta kepada Baginda. Kalau Anda cinta kepada Baginda sallallahu alaihi wasallam, Anda akan paham hakikat daripada setiap gerakan, diam, langkah dan apapun yang dilakukan oleh Baginda sallallahu alaihi wasallam. Paham kan? Jadi cinta itu bukan setakat jeritan, Allah ya Rasulullah. Itu budak kecil pun boleh buat. Boleh je kita buat macam tu. Tapi yang terpenting dan lebih penting daripada itu adalah menyelami. Paham ya? Baginda tak perlu pakai baju besi itu. Sebab ada jaminan dalam Al-Quran. Wallahu ya'simuka minan nas. Anda jelas kan? Dan Allah lah yang menjaga dan memelihara ya, Anda daripada gangguan dan kejahatan manusia. Oke. Wa an bihi qala haddatsana Abu Sa'id Abdullah bin Sa'id al-Ashaj qala haddatsana Yunus bin Bukair an Muhammad bin Ishaq an Yahya bin Abbad ibn Abdullah bin Zubair an abihi an jaddihi an Abdullah bin Zubair an Zubair bin al-Awwam radhiyallahu ta'ala anhu wa 'anil jami' qala Kana 'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud dir'ani Allah fanahada ila as-sakhrati falam yastati' fa'aq'ada talhata tahtahu wa sa'ida an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hatta stawa ala as-sakhrati qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul au jaba talhatu. Daripada Sayyidina Az-Zubair bin Awam radhiyallahu ta'ala anhu anil jami', beliau berkata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memakai dua baju besi pada hari peperangan Uhud. Maka baginda sallallahu alaihi wasallam memanjat sebuah batu besar tetapi tidak berdaya. Tidak berdaya. Nah, itu yang zahir lah kan, tidak berdaya. Betul kan baginda sallallahu alaihi wasallam tidak berdaya karena bawa dua baju besi itu. Ya Allah. Ya, baginda sallallahu alaihi wasallam ini nabi dan rasul, ada mukjizat. Jangankan nak memikul baju besi itu,
Gunung Uhud itu kalau nak dipikul oleh baginda sallallahu alaihi wasallam boleh aja. Ratu Balkis atau Bilqis boleh memerintahkan siapa dia tuh? Ya, jin dia tuh untuk Nabi Sulaiman untuk memindahkan istana Ratu Bilqis. Ya, jin itu boleh buat atau makhluk itu boleh buat. Tak kalah baginda sallallahu alaihi wasallam tak boleh buat. Kan? Secara akal logik. Tapi kenapa baginda sallallahu alaihi wasallam seolah-olah tak mampu bawa berat baju besi itu? Bukan sebab baginda sallallahu alaihi wasallam tak mampu, tapi ada hikmah di sebalik itu, akan nampak nanti. Ya. Apa hikmah dia? Maka baginda sallallahu alaihi wasallam memanjat sebuah batu besar tetapi tidak berdaya. Tidak berdaya itu bukan bermakna tidak mampu. Ya kan? Tapi ada hikmah di sebalik itu. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam mendudukkan Sayyidina Thalha dan menaikinya. Itu hikmah dia. Ya kan? Dibagilah peluang ya Sayyidina Thalha ini untuk merasai keberkatan pijakan baginda sallallahu alaihi wasallam yang tidak menyakiti tetapi memberkati. Kalau kawan Anda yang memijak Anda, itu menyakitkan zahir dan batin dan tidak akan mungkin mampu untuk dilupakan. Betul tak? Sakitnya tuh di sini kan. Tapi kalau baginda sallallahu alaihi wasallam yang memijak, ya Allah, itu rasa-rasanya adalah di antara ya perkara yang paling diangan-angankan oleh semua makhluk kecuali orang-orang yang tak mengenali baginda. Itulah hikmah dia. Sebenarnya ini adalah rahmat baginda sallallahu alaihi wasallam yang nak dibagi kepada Sayyidina Thalha. Ketika baginda sallallahu alaihi wasallam nampak seolah-olah tak mampu nak bawa baju besi itu kan, seolah-olah baginda bagi isyarat kepada Thalha, Thalha, nak berkat kan, pasanglah badan. Ya kan? Tapi kalau kita yang tak ada cahaya kenabian dalam jiwa kita akan berburuk sangka, baginda nih. Boleh pula dia injak badan sahabat dia. Anda yang tak faham bahasa cinta. Paham? Itu bahasa cinta semua. Cobalah kalau Anda memiliki kekasih, ya, cubitan dia tuh Allah luar biasa, menyakitkan bagi orang yang tak ada cinta. Bahasa cinta itu luar biasa. Memang pelik kan? Ya. Itulah cara baginda sallallahu alaihi wasallam bermanja-manja dengan para sahabat. Ya Allah, kalau baginda sallallahu alaihi wasallam nak Islam atau ajaran Islam ini tersebar tanpa peperangan, tanpa pengorbanan, boleh je. Tapi kalau macam tu, habis nak ambil kita sebagai hamba-hamba yang dhaif ini nak ambil pengajaran daripada mana? Ya kan? Itulah mengapa kita mesti belajar tentang hikmah di sebalik setiap sejarah yang berlaku dalam Islam, terutama yang berhubung kait dengan baginda sallallahu alaihi wasallam. Setiap tindak tanduk dan apapun yang berhubung kait dan baginda sallallahu alaihi wasallam. Jangan setakat lihat zahir je. Tak habis-habis sampai mati. Itu juga yang dibawa oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Tak. Itu bungkus-bungkus je. Ya. Anda kalau beli mangga atau durian, yang Anda makan kulit dia atau isi dia? Yang Anda tuju daripada isi dia itu apa? Isi dia, bukan kan? Rasa dia. Itu yang kita nak cari itu. Rasa dia, paham tak? Kok bengong mas? Gak paham ya? Macam itu kita belajar. Ya. Jadi baginda sallallahu alaihi wasallam ini adalah bentangan samudra yang tak bertepi. Daripada sudut manapun Anda menyentuh samudra atau lautan keilmuan dan asrar baginda sallallahu alaihi wasallam, lalu Anda meminum atau Anda mencicipi, merasainya, maka ketika itu Anda terus mabuk dalam mencintai baginda sallallahu alaihi wasallam, bila mana Anda tahu dan pandai cara meminum daripada air rahasia itu. Paham?
Paham ke paham? Nah, sebab itulah belajar tentang baginda ini jangan setakat tengok baginda sallallahu alaihi wasallam pakai baju ini, kita pun nak pakai baju itulah. Macam itu. Bukan macam itu. Kita kena faham dulu mengapa baginda sallallahu alaihi wasallam pakai baju ini. Apa simbol dia? Apa maksud dia? Apa hikmah dia? Apa rasa dia? Apa kesan dia ke atas diri, ke atas jiwa? Itu ada semua kajian dia. Di kalangan para aulia nampak semua. Ya kan? Allah. Hilang dah ngantuk saya. Wa an bihi qala haddatsana Muhammad ibn Abi Umar qala haddatsana Sufyan ibn Uyainah an Yazid ibn Khusaifah an As-Sa'ib ibn Yazid anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana alaihi yawm Uhud dir'ani yang qad zahara bainahuma. Daripada Sayyidina As-Sa'ib bin Yazid radhiyallahu taala anhu anil jami' bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memakai dua baju besi pada hari peperangan Uhud. Ya, secara berlapis, dua lapis namanya. Uhud. Wa ma adraka ma Uhud. Coba kita mencoba untuk menyelami sedikit sebagai penutup daripada ya, hadis penutup daripada pengajian kita malam hari ini. Baginda sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan berperang. Perang apa dia? Perang Uhud. Oke. Lalu kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam memakai dua baju besi. Oke. Lalu kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam memanjat Uhud. Lalu kemudian Uhud itu adalah ahad. Apa yang korang faham? Apa yang Anda fahami dari apa yang saya cakap tadi? Baginda sallallahu alaihi wasallam tengah berperang. Lalu kemudian baginda ketika berperang Uhud itu, dalam peperangan Uhud memakai dua baju besi. Lalu kemudian baginda mendaki gunung Uhud. Dan sebenarnya Uhud itu adalah ahad. Apa yang kalian pahami? Paham tak? Tak paham? Kurang ngopi. Jadi perang Uhud itu bukan setakat perang zahir. Perang Uhud itu adalah perang ya, secara zahirnya, secara hakikatnya itu adalah perang melawan hawa nafsu. Lalu kemudian mengapa baginda sallallahu alaihi wasallam memakai dua baju besi? Dua baju besi itu adalah kekuatan daripada ya, syariat dan maqamul iman, maqamul Islam dan maqamul iman. Paham? Ya? Baju besi dua lapis itu adalah ya, apa? Perlindungan hati kita daripada musuh melalui apa? Maqamul syariah dan maqamul iman. Susunan rukun agama kita kan tiga kan? Maqamul Islam, yang kedua maqamul iman, dan yang ketiga maqamul ihsan. Boleh? Kita kena pakai dua baju besi itu sebelum kita mendaki. Apa yang kita daki? Apa yang kita daki? Maqamul ya. Maqam apa? Maqam ihsan yang kita daki itu. Maqam ihsan yang disimbolkan melalui Jabal Uhud. Lalu kemudian bila mana Anda telah sampai kepada kemuncak Gunung Uhud, maka akan bertukarlah Uhud itu menjadi ahad. Paham tak? Paham kata? Ahad itu kesempurnaan ma'rifah kepada Allah. Poning kepala dia. Wallahu a'lam bishawab. Itu rahasia dia. Ya kan? Allah. Antum paham tak? Saya pun tak paham. Kalau antum semuanya ramai tak paham, apatah lagi saya yang seorang-seorang nih. Nanti insya Allah suatu masa akan paham. Kalau Anda sudah paham, maknanya Anda telah minum kopi banyak-banyak. Jadi yang saya nak sampaikan kepada kita semua nih, coba fahami dan maknai dengan benar-benar ya,
daripada setiap apapun yang berhubung kait dengan baginda Rasulullah. Jangan setakat tengok zahiri. Baju besi, oh baju besi itu yang terbuat daripada besi lah. Biasalah yang berat itu. Oh, Anda tak faham berarti. Ya kan? Wallahu a'lam bishawab. Itulah yang dipanggil dengan tafsirul isyari para aulia. Ya. Tafsirul isyari para aulia. Wallahu a'lam bishawab. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala al-mab'uutsi rahmatan lil alamin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wal afu minkum. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.